Dua remaja maut selepas kereta dipandu terbabas ke dalam longkang besar di kilometer 14.3 Lebuh Raya Iskandar Sultan menghala Johor Bahru kira-kira pukul 2.05 minit pagi. Dua lagi penumpang berjaya menyelamatkan diri. Ketua Polis Johor Bahru Utara ACP Rupiah Abdul Wahid dalam kenyataan memaklumkan mayat kedua-dua mangsa yang berusia 18 tahun dikeluarkan pasukan keluaran operasi dari Balai Bomba dan Penyelamat Larkin. Manakala penumpang yang cedera merupakan seorang lelaki berusia 16 tahun dan perempuan 15 tahun. Kemalangan dipercayai berlaku apabila kereta dipandu mangsa hilang kawalan ketika melalui selekoh sebelum terbabas ke dalam longkang dipenuhi air dan tenggelam. Mangsa yang selamat dihantar ke Hospital Sultanah Aminah, Johor Bahru untuk rawatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.